aku ada. Bukan sangat ranting bulu. Buah kadar ada, buah kadar ada. Malu. Kau buci. Kau ada baju. Pegang je. On dah tu, pegang je. Lama, lama, lama. Yeay, good night guys. Eh, walpu kau. Walpu. Okay. Lagi lalu. Orang lain jangan lalu. Oh, gitu. Cayuk aje. Duh. Kena ambil rekod dan kejadian. Tunjuk sikit. Ha? Tunjuk sikit. Tu. Kau mau beli tipu je. Oh, ya. Burung ni. Sopannya. Duduk tipu ni. Cantik sikit. Hai, Pau. Hai. Gitu. Best. Aku nampak kau tadi. Hai, kalau makan tu, dapat lah. Naik. Hai, sila. Akhirnya. Bos kada. Ya, yeah, berjaya. Eh, siapa dah kau? So, ini baru pucat. Siapa dah? Siapa dah pucat ni? Pucat ni lah. Biar tinggal kita. Lambat. Biar. Turun lah. Sedap lah dia turun. Eh, lama uje juga macam ni. Ya. Sedap lah dia turun dah. Jauh lagi? Nak selek dah. Weh, mana pink? Ah! Ah! Seven kedua. Bau kedua. Gegekan dulu. Okey, lamba. Oh. Nanti. Boleh. Kada. Boleh. Nanti lau. Nanti lau. Nanti. Masuk dah. You. Satu, dua. Yong Belar. Kada. Boleh. Kada. Yanti boleh. Yanti. Yanti. Okay. Berjaya.